Eh, gata pokok, oh, gata pokok. Berikutan bencana banjir di Pantai Timur, seorang individu sempat merakam satu kejadian mencemaskan di mana kelihatan dua orang individu dipercayai sedang hanyut di bawah arus air banjir. Tidak pasti nasib dua orang individu tersebut, namun ramai turut mendoakan agar mereka berdua berjaya diselamatkan. Eh, gata pokok, oh, gata pokok. Eh. Budak.